konsepnya kita nak bagi seberapa ramai student supaya mendapat pelatih. Kita ada pelatih yang cukup. Tiga hari lepas saya telah mengarahkan KSU untuk menambah tempahan daripada tender yang ada melalui VO untuk tambah 50,000 unit lagi. Ya, dengan pembelanjaan lebih kurang 65 juta. Kita minta supaya bekalan tak terputus. Jadi bekalan tambahan 50,000 unit daripada apa yang telah kita tempah dalam tender itu sudah pun dilakukan. Ini mengambil kira kes-kes rayuan nanti lah.